Dari Utsman ibn Affan berkata, aku mendengar Nabi SAW bersabda, sesiapa yang membaca Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim, yang bermaksud dengan nama Allah yang dengan namanya tidak ada sesuatu pun yang dapat memberikan kemudaratan di bumi maupun di langit, dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui, sebanyak 3 kali, maka dia tidak akan ditimpa bala yang datang secara tiba-tiba sehingga subuh. Dan barang siapa yang membacanya ketika subuh sebanyak 3 kali, maka dia tidak akan ditimpa bala secara tiba-tiba sehingga petang, iaitu malam. Hadis rawahu Abu Dawud menurut Syekh Syu'ib Al-Arnud, hadis ini adalah hasan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua yang sedang mengikuti program tuition online Perlis Mengaji. Dan hari ini anda bersama dengan saya, Cikgu Ahmad Zaki bin Abdul Kasli, dalam slot geografi yang bertajuk Pengangkutan di Malaysia. Baik, untuk hari ini apakah yang murid dapat pelajari ialah kita dapat mengenal pasti jaringan jalan raya dan jaringan landasan kereta api yang terdapat di Malaysia, dan kita juga akan mengenal pasti lapangan terbang antarabangsa dan pelabuhan utama yang terdapat di Malaysia. Dan murid-murid juga dapat memberi contoh pengangkutan awam yang terdapat di Malaysia, dan kita dapat menjelaskan ataupun menghuraikan faktor-faktor yang mempengaruhi jaringan pengangkutan di Malaysia. Dan kita juga akan dapat mempelajari apakah kepentingan pengangkutan darat, kepentingan pengangkutan udara dan air yang di Malaysia. Dan akhir sekali, murid dapat mempelajari amalan pengangkutan dan juga perjalanan lestari. Baik, seterusnya kita akan lihat jaringan pengangkutan darat di Malaysia. Iaitu yang pertama kita lihat jaringan jalan raya yang terdapat di Malaysia. Di Malaysia terdapatnya jaringan jalan raya yang maju dan cekap, dan ianya lebih tertumpu di pantai barat semenanjung. Dan lebuh raya pula dibina untuk mempercepatkan dan memudahkan perjalanan. Kalau kita lihat dalam peta semenanjung Malaysia, di sini cikgu nak tunjukkan kepada murid-murid, ini adalah jaringan jalan raya dan lebuh raya yang terdapat di Malaysia. Kenapa terdapat nombor-nombor yang berbeza dan juga huruf di sini? Untuk mengetahui semua murid-murid, untuk lebuh raya, kita menggunakan kod klasifikasi bermula dengan E. Kalau E ini, dia adalah E1, E2, E8. Ini merujuk kepada jaringan lebuh raya di Malaysia. Kalau macam E1 ini merujuk kepada lebuh raya utara selatan dan lebuh raya baru Lembah Kelang, dalam sikatannya kita panggil NKVE. Dan kod E2 ini merujuk kepada lebuh raya utara selatan yang menuju ke arah selatan, E2, yang bermula daripada Kuala Lumpur sehinggalah ke Johor Bahru. Dan E8 ini merujuk lebuh raya Karak dan juga lebuh raya pantai timur yang kita kenali sebagai LPT, yang menghubungkan daripada Kuala Lumpur sehinggalah ke Kota Bharu. Dan nombor yang yang tidak mempunyai huruf E ini, kita kenali, kita klasifikasikan sebagai jalan raya persekutuan. Sebagai contoh, macam E3 ini jalan persekutuan yang menghubungkan daripada Johor Bahru sehinggalah ke Kota Bahru. Manakala untuk jalan raya negeri, kod klasifikasinya bermula dengan huruf
mengikut negeri. Sebagai contoh macam Johor bermula dengan J17. Okey, itu merujuk kepada kod klasifikasi jalan raya untuk negeri Johor. Manakala macam Perlis menggunakan kod R. Baik. Seterusnya kita lihat jaringan jalan raya yang terdapat di Sabah dan Sarawak. Okey, terdapat lebuh raya yang dikenali sebagai PEM Borneo, iaitu merupakan salah satu projek infrastruktur terbesar negara yang menghubungkan kawasan pedalaman dengan bandar-bandar di Sabah dan Sarawak, dan jarak panjang lebuh raya ini adalah 5,324 km, iaitu yang bermula di Bandar Kuching sehinggalah ke Tawau di Sabah. Panjang kan? Dan ini merupakan projek yang sangat terbesar yang pernah dilakukan oleh negara kita. Dan yang seterusnya kita lihat jaringan pengangkutan darat untuk landasan kereta api yang terdapat di Malaysia. Okey, landasan kereta api yang pertama yang dibina ialah daripada Taiping ke Port Vale yang bertujuan untuk mengangkut biji timah, dan landasan ini sepanjang 13 km telah dibuka pada tahun 1885, iaitu pada era zaman penjajahan British. Dan di semenanjung Malaysia, perkhidmatan untuk landasan kereta api ini diuruskan oleh Kereta Api Tanah Melayu Berhad, iaitu KTMB. Okey, di sini cikgu tunjukkan jaringan landasan kereta api yang terdapat di semenanjung Malaysia. Okey, di sini kita boleh lihat landasan kereta api di sebelah pantai barat semenanjung yang bermula daripada Padang Besar sehinggalah ke Johor Bahru. Dan landasan kereta api yang menghubungkan pantai barat dengan pantai barat semenanjung yang bermula di Gemas sehinggalah ke Tumpat, Kelantan. Okey. Manakala stesen Central Kuala Lumpur, ia adalah merupakan pusat pengangkutan rel bersepadu di Kuala Lumpur. Okey, baik. Seterusnya kita lihat di kawasan Sabah. Okey, untuk Sabah dan Sarawak, hanya negeri Sabah saja yang mempunyai jaringan jalan kereta api. Okey, dan perkhidmatan ini diuruskan oleh Jabatan Kereta Api Negeri Sabah yang bermula daripada Tanjung Aru sehinggalah ke Tenum. Okey, ini adalah sedikit gambar berkenaan dengan perkhidmatan perkhidmatan kereta api di Sabah. Baik, seterusnya kita lihat jaringan pengangkutan untuk udara dan air di Malaysia. Baik, kita lihat di Malaysia terdapat beberapa lapangan terbang yang menghubungkan antara kawasan dengan kawasan yang lain, dan Malaysia mempunyai sistem rangkaian lapangan terbang domestik dan juga antarabangsa yang lengkap dan juga moden. Okey, di sini cikgu akan tunjukkan melalui peta landasan terbang yang terdapat di Malaysia. Okey. Okey, di sini cikgu tunjukkan adalah lapangan terbang antarabangsa yang terdapat di Malaysia. Okey, mungkin murid-murid tertanya apa beza lapangan terbang antarabangsa dan juga domestik. Okey, lapangan terbang antarabangsa ni dia ialah sebuah lapangan terbang yang mempunyai kemudahan custom dan juga kawalan sempadan yang membolehkan penumpang melalui di antara negara. Contohnya pelancong daripada luar negara, England, hendak ke Malaysia, dia boleh melalui lapangan-lapangan antarabangsa yang terdapat di Malaysia. Sebagai contoh, lapangan terbang antarabangsa Langkawi, lapangan terbang antarabangsa Bayan Lepas di Pulau Pinang, lapangan terbang antarabangsa KLIA, lapangan terbang antarabangsa Senai di Johor, lapangan terbang antarabangsa Kuching, dan juga lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu yang mempunyai kemudahan custom dan juga kawalan sempadan yang menguruskan kemasukan atau keluar masuk pelancong daripada luar negara. Okey, manakala lain-lain lapangan terbang yang terdapat di Malaysia, dia adalah lapangan
terbang domestik yang menguruskan perjalanan dalam negara Malaysia sahaja. Okey. Okey, seterusnya kita lihat pelabuhan utama yang terdapat di Malaysia. Okey, pelabuhan merupakan rangkaian pengangkutan yang penting untuk urusan perdagangan. Okey, di sini terdapat 6 buah, cikgu namakan, cikgu bagi 6 buah pelabuhan utama yang terdapat di Malaysia, iaitu yang pertama kita lihat pelabuhan Pulau Pinang yang merupakan pintu masuk ke semenanjung Malaysia dan ianya juga mempunyai perkhidmatan feri dan marine. Dan yang kedua kita lihat kita ada pelabuhan Kelang, iaitu pelabuhan yang dikenali sebagai pusat muatan negara untuk kontena tempatan dan serantau, dan dia ada dua terminal iaitu dikenali sebagai North Port ataupun dan juga West Port. Dan yang ketiga kita mempunyai pelabuhan Kuantan yang menyediakan perkhidmatan pemunggahan, penyimpanan dan penyerahan bagi pukal kering, kargo am, pukal cecair dan kargo berbahaya. Okey, di sini cikgu akan terangkan sedikit apa yang dimaksudkan dengan pukal kering. Pukal kering ini berkaitan dengan bahan-bahan seperti arang batu, biji ring, biji besi, biji besi, bauksit dan lain-lain yang kita kategorikan sebagai pukal kering. Manakala pukal cecair ini dikategorikan sebagai contoh bahannya ialah petroleum, gas petroleum cecair. Itu kita kategorikan sebagai pukal cecair. Manakala kargo am, dia adalah dikategorikan sebagai pelbagai jenis barangan. Dan juga kargo berbahaya ini mungkin dikategorikan sebagai bahan-bahan yang berbahaya. Sebagai contoh, sekiranya kapal itu membawa muatan kargo berbahaya, okey, kita kategorikan sebagai bahan yang dibawa itu adalah kargo berbahaya. Seperti contohnya dia bawa radioaktif, dia merupakan kargo berbahaya. Dan yang keempat, pelabuhan Tanjung Pelepas, okey, yang merupakan terminal kontena paling canggih di Malaysia. Dan yang kelima, pelabuhan Bintulu yang merupakan laluan tunggal ekspor utama negara, iaitu gas asli cecair. Dan yang keenam, pelabuhan kontena Teluk Sepanggar yang menguruskan hampir 70% operasi kontena bagi seluruh negeri Sabah. Okey, kita lihat dalam peta ni pelabuhan utama yang terdapat di Malaysia. Okey, kalau di sini, kalau murid-murid boleh menyenaraikan ataupun menyatakan pelabuhan utama yang terdapat di Malaysia. Okey, kalau di sini, ini negeri apa? Okey, ini Pulau Pinang. Okey, pelabuhan Pulau Pinang terletak di sini. Okey, di ini, ini negeri apa? Negeri Selangor. Pelabuhan apa yang terdapat di negeri Selangor? Okey, pelabuhan Kelang. Okey, untuk Pahang, apakah pelabuhan yang terdapat di Pahang? Iaitu yang cikgu sebut tadi, pelabuhan Kuantan. Manakala di Johor, ada dua sini pelabuhan, tetapi yang cikgu sebutkan tadi, pelabuhan yang paling canggih terletak di pelabuhan Tanjung Lepas. Okey, lain-lain pelabuhan, okey, kita lihat. Okey, ini pelabuhan di Kuching. Okey, Bintulu yang tadi yang menguruskan gas asli cecair, dan Teluk Sepanggar merupakan pelabuhan yang menguruskan 70% operasi kontena bagi negeri Sabah. Okey, ni Kemaman di Terengganu, Pasir Gudang di Johor. Baik, seterusnya kita lihat pengangkutan awam yang terdapat di Malaysia. Okey, jenis-jenis pengangkutan awam yang terdapat di Malaysia. Okey, kita kategorikan sebagai pengangkutan darat, okey, pengangkutan air dan pengangkutan udara. Okey, di sini kita lihat pengangkutan darat untuk jalan raya sebagai contoh untuk pengangkutan awam. Contohnya bas, teksi dan yang terbaru kita panggil e-panggilan ataupun e-hailing. Sebagai contoh kita tengok yang terkini sebagai Grab. Okey, kita kategorikan sebagai pengangkutan awam darat. Dan juga pengangkutan awam darat iaitu jalan kereta api. Di sini cikgu senaraikan beberapa pengangkutan awam bagi untuk jalan kereta api. Okey, untuk rel bersepadu KTM Komuter, KTM antara bandar, transit aliran ringan iaitu dikenali sebagai LRT, transit aliran masa MRT,
KLIA Express ataupun dikenali sebagai KLIA Transit yang menghubungkan lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur dengan stesen stesen kereta api KL Central dan juga perkhidmatan tren elektrik atau yang dikenali sebagai ETS. Untuk pengangkutan air, kita ada feri, iaitu dalam gambar ini, yang mengangkut penumpang dan juga kenderaan yang menghubungkan terminal Batu Wers dan juga Georgetown. Manakala bot-bot ekspres ni perkhidmatannya yang menghubungkan dia, sebagai contoh terminal feri Kuala Perlis dengan Pulau Langkawi, terminal feri Kuala Kedah yang menghubungkan dengan terminal feri Pulau Langkawi dan juga sekitar di negeri Sarawak, iaitu di Sungai Rajang. Okey, untuk pengangkutan udara kita ada kapal terbang yang diuruskan oleh syarikat MAS Malaysia Airlines dan juga Air Asia. Di Malaysia ada 3 syarikat yang popular lah, sebagai contoh MAS, Air Asia dan juga Malindo. Okey, kita lihat apakah faktor-faktor yang boleh mempengaruhi jaringan pengangkutan di Malaysia. Okey, di sini cikgu bagi ada 4 faktor. Yang pertama, kita lihat apakah faktor yang boleh mempengaruhi jaringan pengangkutan di Malaysia. Yang pertama adalah bentuk muka bumi. Okey. Yang kedua, kemajuan teknologi. Okey, kita lihat bentuk muka bumi dahulu. Keadaan fizikal bentuk muka bumi boleh mempengaruhi perkembangan jaringan pengangkutan, seperti bentuk muka bumi tanah tinggi yang memerlukan kos yang tinggi dan mengambil masa yang panjang untuk dibina. Sebagai contoh, kalau kita lihat pembinaan jalan raya yang menghubungkan daripada Gerit ke Jeli, dia adalah kawasan tanah tinggi dan ia sangat-sangat memerlukan kos yang tinggi dan juga mengambil masa yang lama untuk disiapkan. Okey, manakala kalau bentuk muka bumi tanah pamah, dia adalah sangat sesuai untuk kita bina jaringan pengangkutan darat seperti jalan raya, jalan kereta api dan juga lapangan terbang. Kerana kos adalah sangat tak tinggi sebab dia tak ada halangan-halangan yang boleh memberi kesan terhadap kos dan juga masa untuk menyiapkan jaringan pengangkutan yang cikgu sebutkan tadi. Dan faktor-faktor selain daripada faktor bentuk muka bumi, faktor kemajuan teknologi sangat penting mempengaruhi jaringan pengangkutan di Malaysia. Kalau kita lihat, penggunaan teknologi moden dalam pembinaan jaringan pengangkutan membolehkan Malaysia mempunyai sistem pengangkutan yang baik. Selain daripada itu, pemindahan teknologi melalui penggunaan teknologi moden atau latihan kepada jurutera tempatan membantu pembinaan kemudahan pengangkutan yang moden. Sebagai contoh, MRT yang dibina di Malaysia melibatkan pembinaan di bawah tanah. Okey, ini cikgu tunjuk contoh. Ini MRT. Kita bina di bawah tanah. Okey, ni tengok tanah tinggi, cabaran dia untuk membina jaringan pengangkutan seperti jalan raya sangatlah mencabar sebab memerlukan kos yang tinggi dan juga masa yang diambil untuk menyiapkan jaringan ini adalah lama. Okey. Seterusnya kita lihat faktor yang ketiga dan juga yang keempat. Okey. Dasar kerajaan. Dasar kerajaan memainkan peranan dalam faktor yang mempengaruhi jaringan pengangkutan di Malaysia. Sebagai contoh, kerajaan memperuntukkan dana di sini dalam tahun 2017 dalam bajet yang diperuntukkan oleh kerajaan sebanyak 55 bilion diperuntukkan dalam projek East Coast Rail Line ECRL yang akan menghubungkan Lembah Kelang ke pantai timur Semenanjung. Okey. Dan juga
kerajaan juga memperkenalkan dasar penswastaan, iaitu menggalakkan penglibatan syarikat swasta untuk melabur dalam pembinaan jaringan pengangkutan yang ada di Malaysia. Sebagai contoh, Syarikat Plus melabur untuk pembinaan jaringan lebuh raya, iaitu pembinaan lebuh raya utara selatan yang kita lihat sekarang ini. Okey. Dan juga kewujudan agensi kerajaan yang menguruskan pembangunan infrastruktur dan jaringan pengangkutan seperti LLM, Lembaga Lebuh Raya Malaysia, dan juga MAS yang menguruskan pengangkutan udara di Malaysia. Dan faktor yang keempat yang boleh mempengaruhi jaringan pengangkutan di Malaysia ialah disebabkan kegiatan ekonomi. Okey, sekiranya kawasan itu mempunyai sumber mineral seperti kertih dan bitulu. Okey, jalan raya dibina bagi memudahkan kerja penghantaran, pemprosesan dan pemasaran bahan-bahan yang melibatkan sumber petroleum. Manakala kawasan yang mempunyai pertanian pula, jalan dibina bagi memudahkan penghantaran dan pemasaran hasil pertanian. Sebagai contoh di Tanah Tinggi Kemerah Halian dan juga dataran Kedah Perlis, dataran Kelantan yang mempunyai kawasan pertanian, dan juga kawasan tumpuan kegiatan ekonomi seperti perniagaan, perdagangan, perindustrian dan juga perlombongan perlu mempunyai jaringan pengangkutan seperti di Lembah Kelang, Ipoh dan Johor. Okey, jadi di sini murid-murid dapat lihat empat faktor yang boleh mempengaruhi jaringan ataupun perkembangan jaringan pengangkutan di Malaysia. Okey. Baik, kita lihat kepentingan pengangkutan darat, udara dan air di Malaysia. Okey. Kita lihat kepentingan pengangkutan darat. Okey, yang pertama. Kepentingan pengangkutan darat ialah dapat membawa penumpang dan juga barangan. Dan ianya memudahkan mobiliti penumpang dan mempercepatkan proses mengangkut bahan mentah ke kilang atau ke pasaran. Sebagai contoh, dengan adanya lebuh raya utara selatan, memudahkan penumpang untuk cepat sampai ke destinasi, ataupun barangan yang dikeluarkan dari kilang cepat untuk dipasarkan, ataupun bahan mentah yang dibawa untuk ke kilang untuk tujuan untuk memproses bahan mentah dapat dihantar dengan cepat dengan adanya kemudahan jaringan pengangkutan darat seperti lebuh raya utara selatan ataupun jalan-jalan raya yang lain. Dan yang kedua, kita lihat kepentingan pengangkutan darat juga dapat membangunkan bandar satelit. Okey. Fungsi bandar satelit ini ialah dia menyokong bandaraya berhampiran dan sesuai untuk dijadikan kawasan kediaman dan juga industri. Dan bandar satelit ini juga dihubungkan dengan bandar utama melalui jaringan pengangkutan darat seperti bas, LRT dan juga komuter. Okey, contohnya Petaling Jaya, Subang Jaya, Damansara dan Shah Alam menjadi bandar satelit kepada Kuala Lumpur. Okey. Bandar Kuala Lumpur ni dia merupakan bandar induk, disebabkan bandar induk ni mengalami kepadatan dan kesesakan penduduk yang ramai menyebabkan wujudlah bandar-bandar satelit ini. Dan kepentingan pengangkutan darat ini sangat juga penting sebab dia dapat membangunkan bandar-bandar satelit. Dia mempengaruhi kewujudan bandar satelit tersebut. Okey, ingat sebagai contoh, ini adalah bandar satelit. Dia dihubungkan melalui jaringan pengangkutan darat. Dan yang ketiga, kita lihat kepentingan pengangkutan darat juga dapat mempertingkatkan darjah ketersampaian, iaitu menghubungkan kawasan pedalaman, sebagai contoh Gerik, Perak dihubungkan dengan kawasan Jeli di Kelantan melalui lebuh raya timur barat. Okey. Akhir ini. Dan yang keempat, kepentingan jaringan pengangkutan darat juga dapat meningkatkan sektor perniagaan.
Okey, perkhidmatan seperti perkhidmatan kereta api kargo yang diuruskan oleh KTMB dapat meningkatkan urusan perniagaan dan juga perdagangan, dan perkhidmatan tren kontena, tren kargo, konvensional dan cross border menghubungkan pelabuhan di Semenanjung Malaysia dengan pelabuhan di Thailand. Okey, di sini kita tengok perkhidmatan tren kontena dan juga tren kargo yang mengangkut barangan untuk dihantar ke pelabuhan. Dan yang kelima, kepentingan pengangkutan pengangkutan darat juga dapat membangunkan wilayah koridor ekonomi. Okey. Sebagai contoh, dia dapat menarik pelabur asing dan memberi tumpuan kepada pelabur tempatan. Sebagai contoh, kita lihat wilayah ekonomi Pantai Timur ECAR, Sarawak Corridor of Renewable Energy, SCOR dan Sabah Development Corridor SDC. Okey, kita lihat dengan adanya jaringan pengangkutan darat yang lengkap, dia membantu membangunkan wilayah koridor ekonomi. Dan yang keenam, dengan adanya jaringan pengangkutan darat, dia juga dapat membangunkan kawasan sekitarnya. Okey, sebagai contoh, pembinaan pertempatan baru dapat diwujudkan dan juga kemajuan ataupun pelbagai kegiatan ekonomi dapat dimajukan. Sebagai contoh, pembangunan bandar baru nilai akibat pembinaan lebuh raya antara Kuala Lumpur dan juga Seremban telah menyebabkan wujudnya pembinaan bandar baru nilai di Negeri Sembilan. Okey, baik. Okey, kita lihat kepentingan pengangkutan udara. Okey. Yang pertama, dia dapat menggalakkan integrasi nasional. Okey, kita lihat, iaitu dapat menghubungkan dengan adanya jaringan pengangkutan udara, dia dapat menghubungkan penduduk di Semenanjung Malaysia dan dengan penduduk di Sabah dan Sarawak. Okey, disebabkan faktor fizikal yang dialami oleh di Malaysia, dengan adanya jaringan pengangkutan udara, kita dapat menggalakkan integrasi nasional. Dan yang kedua, dapat meningkatkan darjah ketersampaian, iaitu dapat membawa penumpang, mengangkut barangan, menggalakkan sektor pelancongan serta menghubungkan kawasan pedalaman dengan bandar. Okey. Dan juga pengangkutan udara ini dapat menjimatkan masa perjalanan. Okey. Okey, kita lihat kepentingan pengangkutan air pula. Okey. Mengapakah pengangkutan air sangat penting? Kerana ia dapat menghubungkan kawasan pedalaman. Okey, sebagai contoh, dia dapat mengangkut barangan pukal dan penumpang dari kawasan pedalaman ke bandar. Sebagai contoh, Sungai Rajang di Sarawak dan juga Sungai Kinabatangan di Sabah. Okey, kenapa jaringan pengangkutan air ini sangat penting di kawasan-kawasan seperti di kawasan Sungai Rajang? Kerana disebabkan faktor fizikal, bentuk muka bumi, tanah tinggi ataupun bentuk muka bumi fizikal di kawasan Sarawak dan juga Sabah menyebabkan jaringan pengangkutan air ini sangat penting kepada penduduk setempat yang bertujuan untuk mengangkut barangan pukal dan juga penumpang yang menghubungkan di antara kawasan pedalaman dan juga bandar. Okey, sebagai contoh cikgu bagi Sungai Rajang yang menghubungkan Sibu dan juga kawasan pedalaman. Mana yang kedua, kepentingan pengangkutan air juga, dia dapat membawa penumpang dan barangan, sebagai contoh membawa pelancong ke destinasi pelancongan. Sebagai contoh, di Sungai Tembelin Pahang untuk membawa pelancong ke Taman Negara. Okey. Membawa barangan, sebagai contoh perkhidmatan feri Labuan daripada Menumbuk Sabah dan bot seperti Pulau Tioman dan juga Pulau Langkawi. Baik, yang ketiga, jaringan pengangkutan air juga dapat mengendalikan, memberi kepentingan dia mengendalikan urusan perdagangan. Sebagai contoh di sini, dia memudahkan pengurusan perdagangan import dan ekspor dengan negara luar. Dan sebagai contoh, kita ada Pelabuhan Kelang.
pelabuhan kontena Teluk Sepanggar di Sabah dan pelabuhan Kuching di Sarawak. Dan kos pengangkutan air adalah lebih murah serta penyediaan ruang kargo yang lebih luas bagi mengangkut barangan pukal. Okey, kalau kita lihat, walaupun perkhidmatan pengangkutan udara boleh membawa barangan, tetapi dengan adanya pengangkutan air, kos pengangkutan untuk kargo adalah lebih murah berbanding dengan pengangkutan udara. Kadang-kadang ada yang lebih memilih untuk menggunakan perkhidmatan pengangkutan udara disebabkan ianya lebih cepat tetapi harganya lebih mahal. Tetapi ada yang lebih memilih untuk kos pengangkutan barangan untuk untuk air, contohnya macam menggunakan perkhidmatan kapal, dia adalah lebih murah tetapi masa yang diambil adalah lama terpulang kepada individu ataupun syarikat. Okey, kita lihat kepentingan pengangkutan awam di Malaysia. Okey, di sini cikgu senaraikan ada beberapa kepentingan pengangkutan awam di Malaysia. Yang cikgu sebutkan tadi, dia ada tiga, pengangkutan darat, udara, air. Jadi kita lihat apakah kepentingan pengangkutan awam di Malaysia. Yang pertama, dia dapat mengurangkan kesesakan lalu lintas. Dengan adanya sistem pengangkutan awam, dia dapat mengurangkan bilangan kenderaan di atas jalan raya, terutamanya di kawasan bandar-bandar besar. Dan yang kedua, dengan adanya pengangkutan awam ini, dia dapat memajukan industri pelancongan. Sebagai contoh, perkhidmatan teksi, bas, e-hailing dan juga rel bersepadu memudahkan pergerakan pelancong dalam negara. Yang ketiga, dia juga dapat mengurangkan kos, iaitu penggunaan kenderaan awam lebih murah berbanding penggunaan kenderaan persendirian. Dari segi minyak, petrol, kos tol, kos maintenance kenderaan. Yang ini dengan adanya perkhidmatan pengangkutan awam, dia dapat mengurangkan kos yang cikgu sebutkan tadi. Yang keempat, dengan adanya pengangkutan awam, dia dapat mempertingkatkan darjah ketersampaian, iaitu pengangkutan awam memudahkan kita untuk sampai ke destinasi dengan cepat dan mudah. Dan yang kelima, dengan penggunaan perkhidmatan pengangkutan awam dapat mengurangkan pencemaran udara. Okey, sebagai contoh, dengan penggunaan perkhidmatan kereta api, dia dapat mengurangkan pembebasan asap kerana ia menggunakan tenaga elektrik. Dan akhir sekali, dengan adanya kepentingan pengangkutan awam, dia dapat mewujudkan peluang pekerjaan. Okey, sebagai contoh, perkhidmatan seperti teksi, bas dan rel dapat menawarkan pelbagai peluang pekerjaan kepada penduduk tempatan. Baik, kita lihat topik yang terakhir, iaitu amalan pengangkutan lestari. Okey, kenapa pentingnya amalan pengangkutan lestari? Okey, di sini cikgu senaraikan ada beberapa sebab. Pertama, dia dapat mengurangkan kos bahan api. Yang kedua, dapat meningkatkan keselamatan pengangkutan awam. Yang ketiga, mengurangkan kos bahan api lagi, meminimumkan kemusnahan flora dan fauna, mengurangkan pelepasan bahan pencemar ke udara dan mengelakkan kesesakan lalu lintas. Okey, ini adalah contoh-contoh amalan pengangkutan lestari, iaitu yang pertama, penggunaan kereta elektrik dan juga hybrid. Kerana dia juga dapat memelihara alam sekitar dengan mengurangkan pembebasan gas karbon monoksida serta menjimatkan penggunaan bahan api dengan adanya penggunaan kereta elektrik dan juga hybrid. Dan yang kedua, berkongsi kereta merupakan amalan pengangkutan lestari. Okey, kenapa berkongsi kereta ini merupakan amalan pengangkutan lestari? Kerana dia dapat mengurangkan bilangan kenderaan di jalan raya serta mengurangkan pembebasan gas karbon monoksida ke udara. Sebab apabila amalan perkongsian kereta, dia dah mengurangkan bilangan kereta. Bila kurangnya bilangan kereta, maka kuranglah pembebasan gas karbon monoksida ke udara. Okey, bagi contoh macam gambar rajah ni, kalau tiga orang ni nak pergi ke tempat kerja yang sama, dia berkongsi kenderaan. Okey, jadi dia guna satu.
Jadi berapakah jumlah kenderaan yang dapat dikurangkan? Jadi yang sepatutnya 3 ni orang ni dia guna kereta, tapi bila dia berkongsi kereta, dia dapat menjimatkan, dia dapat mengurangkan bilangan kenderaan di atas jalan raya. So jadi dia dapat kurangkan 2. Ini yang kata berkongsi kereta ni, dia dapat kurangkan bilangan kenderaan dan juga pembebasan gas pencemar ke udara. Dan yang ketiga, penggunaan pengangkutan awam dapat mengurangkan masalah lalu lintas. Okey, dia apabila penduduk ataupun masyarakat menggunakan pengangkutan awam, dia sebenarnya dia merupakan satu amalan pengangkutan lestari. Kerana apabila menggunakan pengangkutan awam, secara langsung dia telah mengurangkan penggunaan bilangan kenderaan di atas jalan raya. Okey. Okey, sebagai contoh macam di kawasan-kawasan bandar, ada perkhidmatan bas yang disediakan secara percuma untuk menggalakkan penduduk menggunakan pengangkutan awam. Okey, baik, di sini cikgu nak tunjukkan sedikit video bagaimana faktor-faktor fizikal, faktor-faktor kemajuan teknologi, faktor-faktor dasar kerajaan dan juga kemajuan ekonomi itu mempengaruhi jaringan pengangkutan dan juga kepentingan jaringan pengangkutan kepada negara. Okey, di sini cikgu akan tunjuk satu video berkaitan dengan tajuk ini. Okey, mari sama-sama kita lihat. Transportation routes form an arterial network that affects a country's economic development. Okay, di sini video ini berkaitan dengan the more efficient they are, the better the country can run. Over the past 20 years, Malaysia has begun to rebuild their old colonial single-track railway into a double-track to increase line capacity and replace old diesel-powered trains with faster electric train sets which emit 20 to 30% less carbon dioxide. This is the story of the Ipoh Padang Besar Electrified Double Track Project, or EDTP for short, which was awarded to MMC Gamuda to design and build at the cost of 12.5 billion ringgit. Spanning 329 kilometers across the four northern states of Perak, Penang, Kedah and Perlis, the EDTP had to replace the old colonial single track with a double track, one for each direction of travel. The work package included construction of 3 depots, 15 stations, 8 halts, 2 tunnels, bridges including a swing bridge, a control center, power supply buildings, track works, overhead line electrification and signaling and communication systems. By increasing the capacity and frequency of rail services, businesses and people alike have the choice of a more reliable, cheaper and comfortable mode of transport, which would lead to less congestion on our nation's highways. The new infrastructure would allow an electric train to travel at speeds of up to 160 kilometers per hour, reducing travel time. For example, the previous 9-hour journey from KL to Butterworth could be shortened to just 3.5 hours. Trains are also more efficient by consuming 80% less fuel than trucks, making rail transport 6 times more efficient than road. For passengers, going by rail is 20 times more efficient due to the high volume of seats available in each carriage. Improved freight or logistics facilities also allow the transportation of industrial and agricultural commodities like cement, rice, sugar and rubber products throughout Malaysia and our neighbouring countries. Benefits don't stop with trade. Socio-economic development in rural and suburban areas in the 4 states will also be boosted with employment and tourism. As an entry point, stations along the route were developed to contain modern facilities for passenger safety and comfort.
colors and art. Cikgu cepatkan sikit video ini. Came the civil engineering works. The railway track has to be founded on stable and solid ground, particularly for high-speed train operation. So we have to conduct extensive geological mapping on the entire alignment. Kalau tanah tinggi, dia memberi cabaran kepada. From Ipoh, the first major hurdle was Bukit Berapit in Padang Rengas. Di sini, the old single track line crossed the mountain in a steep gradient, which became increasingly hazardous for heavier trains to negotiate. The alternative and long-term solution would be to create a new rail track by tunneling right through the bottom of the mountain, which would be flat, stable, and only take around 3 minutes to exit. With a distance of 3.3 kilometers, twin bore tunnels were created, making them one of the longest railway tunnels in Southeast Asia. Dengan kemajuan teknologi yang ada, tambah Bukit Berapit mereka dapat bina terowong yang menghubungkan the drill and blast method was the best solutions tanpa menjejaskan. However, safety was the primary concern yang sedia ada. And before any blasting, terowong ini merupakan we had a very stringent protocols to ensure the safety of our workers and also our nearby communities. Okay, terowong ini terletak di sekitar Padang Rengas di Perak. And bulk emulsion explosives were carefully inserted by certified short firers. After each hole was compacted and secured tightly, the area was then cleared before the charges were detonated. Carbon monoxide and other dangerous gases had to be cleared using large ventilation fans before debris could be removed, primary supports installed, and shotcreting to secure the tunnel walls. In total, over 2 kilometers of each bore was tunneled using the drill and blast method, with 450,000 kilograms of explosives and over 120,000 detonation devices. 2.38 million man-hours were accumulated, and with stringent safety practices, we were able to achieve the entire process without a single major injury or fatality. Dia beritahu dia dapat mengurangkan zero major there was also a section of the tunnel which went beneath the North pekerja, South Expressway. In fact, there was only a 5 meters depth from the road to the crown of the tunnel. Any mistakes could lead to fatal accidents, so we decided to micro-tunnel this section. Before that began, we had to place monitoring sensor along the expressway to ensure the safety of the road users. Without explosives, micro-tunneling causes minimum amount of disturbance and little or no disruption to the expressway above. Pipe jacking is performed with a slurry shield machine and hollow steel pipes are inserted to form a roof pipe umbrella as a pre-support system that limits settlement of the expressway above. The top half of the tunnel is then excavated, stabilized, shotcreted, and secured before the same process is repeated for the bottom half. Upon completion of the tunneling works, 9 cross passageways were created between the twin bores to provide escape routes in the event of emergencies. A sophisticated tunnel monitoring and control system was installed, incorporating CCTV cameras, temperature sensors, emergency lighting and telephones, and ventilation fans throughout, monitored by control centers in KL Central and Bukit Mertajam. The next challenge arose at Bukit Merah Lake, essentially a 7,000 freshwater lake. It also serves as a reservoir to a water treatment plant, delivering domestic water to 200,000 people Bukit Merah. And irrigation for 24,000 hectares of agricultural land. Faktor-faktor yang mempunyai jaringan pengkuatan. Dengan adanya kemajuan teknologi ini, maka jaringan pengangkutan di kawasan Tasik Bukit Merah ni boleh dibina dengan adanya kemajuan teknologi. Mereka menggunakan seperti dalam video ini, kita panggil silk curtain ni, dipasang di sekitar kawasan pembinaan untuk membina jambatan untuk landasan kereta api ini. Throughout the entire 3-year construction period, tanpa bayangkan sepanjang 3 tahun pembinaan ini tidak menjejaskan pembekalan air di kawasan penduduk sekitar. Soft and highly unstable.
the area was also prone. Cabaran yang seterusnya berkaitan dengan bentuk muka bumi juga. Okey. Untuk pembinaan ni, okey, ini disebabkan struktur tanah yang tidak kuat. Jadi jurutera terpaksa menggunakan kaedah seperti dalam video ini. Dia menggunakan kaedah yang dipanggil biaduk. In total, 28.4 kilometers of viaduct was constructed. Sepanjang 28.4 kilometer, kaedah ini digunakan yang menghubungkan daripada Alor Pongsu ke Bagan Serai, sebabkan struktur tanah yang lembut, kita panggil lembut lah. Ini cabaran bentuk muka bumi fizikal lah untuk membina jaringan pengangkutan darat. The original bridge was designed to swing open for ferries to gain access to a ferry servicing yard. Tapi benda ni dapat diatasi dengan adanya kemajuan teknologi. Dan kita lihat kepentingan yang cikgu sebutkan tadi ini, kenapa jaringan pengangkutan darat ini penting, sebab dia dapat meningkatkan darjah ketersampaian, meningkatkan mobiliti penduduk, membantu kemajuan ekonomi yang ada, dan membangunkan aktiviti-aktiviti ekonomi setempat, merancangkan ekonomi setempat. Jadi inilah kepentingan jaringan pengangkutan darat kepada Malaysia. When the bridge is due to open, the controller pushes a button for the tracks to disengage from the power supply, and an intricate process. Okay, cikgu harap sedikit sebanyak murid-murid dapat mengambil manfaat daripada apa yang ilmu cikgu sampaikan sebentar tadi. Dan cikgu mengucapkan terima kasih kepada semua murid yang mengikuti program tuition online Perlis Mengaji. Akhir kata cikgu, yang baik itu datang daripada Allah, dan yang lemah itu datang daripada dalam diri cikgu sendiri. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berdoa, Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyil asqam. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada penyakit sopak, penyakit gila, penyakit kusta dan penyakit-penyakit yang buruk. Hadis diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Dawud dengan sanad yang sahih.